Okay, Assalamualaikum. Salam sejahtera semua. So, hari tu kita dah upload episod pertama pasal kereta hijau ni. Dan ramailah yang bersetuju. Diorang suruh saya tukar enjin, cikgu. Oh. Kita dah minta yang alah boleh kita buat overhaul kan, tapi ramai yang minta suruh tukar enjin. So kita terpaksa jugalah. Apa orang cakap, kita tunaikan permintaan subscriber semualah. Dia orang pun nak tengok apa orang kata kelainan. Kelainan yang mana kalau F20 M135 ni dia tak ada keluar dekat BMW Malaysia. Kebanyakannya Recon. So Recon pun harga lebih kurang tak silap saya M135 dekat 200 je. Biasanya dia datang untuk yang kapak pintu ke 2 pintu? M135 4 pintu lah. 4 pintu lah. Dan two door ni jarang jumpa. Jarang jumpa kan? Jarang jumpa. Pernah jumpa pun sekali, tu pun left hand. Left hand drive. Tapi engine standard lah 1.6 dia. N13. Bila diorang dah kata suruh tukar enjin kan, enjin dia ada ke? Engine M135. Okay, memang nak kata boleh kata luck Abang Aulia lah. Sebab dalam pada dia meminta pendapat untuk sama ada nak tukar enjin ataupun kekalkan N13. Kebetulan ada satu customer saya yang ada buat pre-order untuk Afkat M135. Dia cancel atas sebab-sebab yang tak dapat dia elakkan lah. Jadi rezeki Abang Aulia, Afkat tu pun kita bagi kat dia. Jadi Afkat yang untuk kereta masukkan kat kereta hijau ni pun dah ready. Dan yang paling best, Afkat ni mileage rendah. Sebab kita beli dekat auction, Japan auction, dan mileage Afkat ni 63,000 ke 60,000 lah, macam tu lah. Tapi ada gambar dia lah. So mileage rendah memang performance pun better lah daripada mileage yang dah tinggi-tinggi kan. Tapi kalau macam kereta-kereta yang potong tu semuanya kebanyakannya ke memang semua daripada Jepun? Ya, sebab saya memang daripada dulu, daripada 10 tahun yang sudah memang kita ambil Afkat daripada Jepun. Sebab Jepun ni Afkat dia berkualiti. Nak compare dengan Afkat yang daripada US, daripada UK, memang Jepun much better lah. Memang orang kata sebab dia orang pakai kat sana pun tak lasak. Jadi kalau mileage tinggi harganya rendah sikit lah. Jadi kalau mileage rendah harga tinggi. Base maknanya auction kat sana based on mileage. So maknanya sebelum ni pernah jugalah bawa yang daripada US? Pernah dulu, tahu sebelum PKP dulu pernah lah try ambil Afkat daripada US kan. Tapi US ni banyak left hand. Memang left hand lah, memang left hand. Jadi dan kebanyakan mileage Afkat yang daripada US, UK ni memang tinggi-tinggi dan kualiti dia pun kurang. Nasib-nasib, memang murah tapi nasib-nasib. Jadi kita pun dah memang tak minat nak ambil untuk tanggung risiko yang macam tu. Jadi kita memang maintain ambil yang Japan je lah. Alright. So kereta saya ni pun dah turun dah enjin dia bang. Memang dah turun dah. Kemarin turun enjin, tinggal nak bawa keluar, lepas tu masuk enjin baru. Okey. So kita boleh tengok kat mana enjin baru. Tu lah enjin Afkat baru. Afkat M135. Afkat pun daripada body F20 4 pintu, M Sport. M Sport macam mana kita nak kenal M Sport? Tengok trim lining dia ni lah. Trim lining ni color biru. Color biru. Kalau macam abang ni color apa? Color hitam je semua. Hitam. Yang ni dia trim silver, color bawah dia warna biru. Untuk conversion half cut, barang-barang dalam ni tak include lah. Tak include. Tak include sebab kita buat conversion half cut tanpa body part dan tanpa interior dalam lah. Okey. Take note guys. Ni nak extra tambah lain lah. Tambah lain. Melainkan kalau disebut CKD conversion, itu kalau CKD maknanya seluruh parts yang datang memang pasang. Tapi kalau half cut conversion means half cut kepala depan, tak ada body part, tak ada accessories, tak ada interior, itu dipanggil half cut conversion lah. Okey, tambahan, kalau half cut Jepun, kita memang kita tak potong wire. Wire memang diorang akan buka daripada wire daripada belakang, memang diorang akan buka kapet apa semua dulu. Diorang letak kat depan, barulah diorang potong.
Sebab BMW pentingnya wiring depan sampai belakang. Dia bukan macam half-cut Jepun, half-cut kereta Jepun kan. Kereta Jepun tak kisah, kita potong wire-wire pun sebab dia wire dia orang tak pakai. Macam BM banyak antena soket. Kadang-kadang macam soket antena untuk alarm, frekuensi radio. Benda tu semua penting tau untuk pastikan kereta bila dah siap convert, alarm mesti dapat pakai. Tak ada error keluar kan? Tak ada error kat meter keluar. Sebab itu benda penting lah kalau BM. Jom kita tengok dia punya engine. So engine, kalau half cut conversion memang kita bagi sekali dengan brake. Brake dia memang ada tulisan M original lah, bukan stiker. So ni brake M Performance. Sekali dengan rotor dia semua. Rotor dia. Tapi dia punya condition brake pad dia semua tu nantilah. Itu nasib-nasib. Nasib-nasib. Tapi kalau based on ni memang nampak tebal lagi ni. Okay, alright. So ni engine dia bang. Okay, engine M135. Half cut daripada Japan. Ni pun tulisan Japan ya. Memang Japan. So Japan standard. Memang standard lah. Standard gapan. So maknanya apa yang ada dekat dalam engine bay ni, itu yang akan kita masukkan dekat transfer terus ke sana. Kereta abang lah. So tak ada skip pun. Even frame depan pun kita masukkan sekali. Sebab kereta ni pakai lampu sebiji lah, lampu macam abang. Frame semua kita masukkan sekali lah. Frame depan. Cuma aksesori lah, macam bumper, lampu. Macam bumper, kan? Lampu, part-part lain tu tak include lah dalam half-cut conversion. Yes. Sebab abang pun memang ada kebetulan abang nak masuk bumper M Sport kan. Betul. Bumper daripada half-cut ni, M135. Bila nak masuk bumper M Sport, pentingnya frame depan ni. Frame depan ni mainkan peranan bila mana kita nak pasang bumper M Sport. Sebab frame untuk bumper M Sport dengan frame untuk bumper standard lain. Ya ke? Sebab tu kalau macam kita bumper standard, frame standard, kalau masuk bumper M Sport mesti akan ada gap sikit. Okay. Dia tak fit. Dia tak. Okey gang. So kita nak tunggu dia masuk. Lambat lagi bang. Relax lu. Itu next video lah kan. Okey, sekarang ni kita nak cerita sikit boleh tak pasal enjin lama tu? Mungkin untuk kawan-kawan yang untuk sharing pasal enjin N13 ni. Mungkin kita boleh cerita common issue dia, yang common penjagaan dia. Mungkin kat sebelah sini kot lagi terang sikit. Okay, enjin lama N13. Okay, ni kalau tengokkan pada enjin lama yang bang ni memang betul standard lah. Standard. Mungkin abang ada ECU pernah pakai piggyback tu je lah. Yang lain-lain semua tengok catalytic pun semua stok lagi. Masih tak usik. Okay, mana-mana kereta kalau yang engine mileage-nya dah agak tinggi lah. Macam abang pun dah 180 kan. 180 kita consider nak dekat 200,000 lah. Nak dekat 200,000. Pakai pun dah 8 tahun. Kalau isu leaking, itu normal. Okay. So customer, let's say kalau customer tu beli kereta second hand, kalau ada error boost leak, ada leaking minyak hitam, leaking air, itu normal. Sebab kadang kita beli kereta second hand, kita tak tahu track record orang sebelum tu macam mana. Dia orang punya apa pernah dia orang tukar, apa pernah dia orang tak pernah tukar kan. Jadi biasa common issue untuk N13 ni yang selalu saya hadap lah, turbo punya boost solenoid. Boost ada solenoid untuk turbo boost. Itu selalu problem lah. Tapi biasalah sebab mileage pun diorang achieve, kadang achieve 100,000 pun dah memang problem benda tu. Maknanya kata maintenance biasa kan. Tapi kalau untuk N13 ni tak adalah kata problem major yang terlalu berat. Lagi satu benda yang wajib ataupun kena tukar untuk pengguna kereta F20 yang mileage-nya melebihi
80,000 ke 100,000 kilometer, biasa kita akan recommend dia orang untuk tukar timing chain. Timing chain, guide rail, benda tu basic lah. Tak kira lah macam untuk kereta N13 ataupun N20 pun sama. Even Mini R56 pun sama. Sebabnya kenapa? Timing chain dengan guide rail ni dia timing chain, chain rantai, betul. So guide rail dia plastik. Dia bentuk dia ada bentuk dia tapi material dia plastik. Bila plastik tu bila lama-lama dia reput. Bila reput dia akan pecah. Rantai tu akan putus. Bila putus, hentam enjin lah. Barang kat dalam enjin kan. Jadi penting lah benda tu tukar. Lain, nicking, boost leak. Boost leak tu vacuum leak lah. Vacuum leak ni biasalah. Kadang kalau kat saya kat sini, kalau ada naik contoh lambang dekat iDrive ada naik drive train. Drive train ni biasa isu dia disebabkan sama ada api ataupun boost vacuum leak. Kalau api based on pada kita kena scan lah. Kalau api berkaitan dengan coil plug. So kena scan ataupun plug. Tapi kalau berkenaan dengan vacuum leak ataupun boost leak, kita kena identify problem tu menggunakan kita punya alat iaitu smoke test. So kita akan buat smoke test. Bila buat smoke test tu, smoke asap, maknanya asap kita akan dapat detect kat mana dia asap tu keluar. So asap tu keluar itulah bocor. So kalau contoh asap tu keluar melalui hose yang nombor 1. So hose tu lah yang kita kena tukar. So kita tak ada main tukar-tukar hose tu, hose ni, semua benda hose nak tukar walaupun tak rosak, kita bukan macam tu lah. Faham. Saya rasa maintenance untuk F20 116 ni, N13 ni tak berat pun. Tak berat. Dia Tapi berat bila dah pakai N55, dia berat sikit bang. tak juga bang. Tak juga. Sebab apa, dia yang jadi berat bila kita salah workshop. Saya nak pesan satu je. Kalau pengguna BM, pemilik BMW, tak kira lah kereta konti apa pun, terutama macam saya base experience pada BMW. Yang membuatkan jadi orang tu mengeluh pakai BMW adalah disebabkan salah workshop. Bila salah workshop, kalau salah workshop troubleshoot, akan membuatkan kereta tu banyak kos. Kenapa saya cakap macam tu? By contoh, katakanlah kereta tu tak boleh start. Banyak possibilities yang membuatkan kereta tu tak boleh start. Sama ada starter, sama ada kalau model-model macam ni, macam E60, E90, contohnya membuatkan kereta tu tak boleh start, dia punya kas ni kas modul ataupun starter ataupun bateri. Abang bayangkan, katakanlah kereta A ni, CA ni tak boleh start. Walhal disebabkan oleh bateri. Kita jumper pun dah boleh start. Tapi katakanlah customer A ni pergilah workshop, kata kereta tak boleh start. Dia tukar starter. Padahal starter tak rosak. Tak boleh start juga. Tukar pula kas modul. Duit lagi. Sebab tu saya cakap, yang membuatkan sakitnya untuk bela BMW ni adalah salah pilih workshop. Saya tak kata mana-mana workshop ke apa. Maknanya kita kena pandai lah nak tahu kat mana workshop yang pandai untuk troubleshoot satu-satu kereta punya problem. Kadang-kadang saya bagi contoh kedua. Katakanlah kereta tu current leak. Maknanya parking 3 hari, habis. Kereta tak boleh start. Betul. Kena jumper. Betul. Macam saya kat sini, saya ada alat untuk detect kat mana current leak tu. Makna kata, contoh saya pasang alat tu, kat mana dia meter tu jadi kosong, kita tahu dah benda tu problem. Memang banyak dah kita settlekan bab-bab current leak ni. Alhamdulillah tak ada yang gagal. Abang bayangkan kalau lah contoh saya bagi contoh sebiji E60 dia current leak. Current leak tu berpunca daripada abang pernah terfikir tak? Current leak saya pernah settlekan ada satu E60, current leak berpunca daripada center mirror. Center mirror kat tengah, kita cermin pandang belakang saya tukar benda tu, tak ada current leak dah. Tapi dia pakai aftermarket ke ataupun yang original. Tapi current leak dekat situ.
Okey. Jadi memang tak logik dia akal. Jadi kalau bayangkan kalau owner workshop tu tukar macam-macam barang. Macam-macam. Daripada satu barang yang kita kena tukar jadi 5-6 barang. Abang imagine berapa banyak kos owner kena tanggung. Yelah. Tentulah. Kadang-kadang owner fed up. Fed up. Ya, betul bang. Padahal benda tu simple je. Okay. Alright. Salah troubleshoot. Okay, gang. So, kita pun dah nak habiskan episod kedua ni. Kita pun nak continue kat belakang. So, episod ketiga kita akan cerita pasal N55 pula. Boleh cikgu, Boleh. Maknanya bila dah pasang enjin, dah start. Abang nak dengar waktu start ke? Mesti lah. Okay. Buat cerita kita dah start. Nanti saya hello. Kita buat video ketiga. Alright. Lepas tu kita cerita pasal enjin N55 pula, kan? Enjin N55. So, saya rasa kalau sana mungkin ramai yang teracun ni tu. Boleh Roger kita lah. Alright. Okay. So, kita jumpa next episode. Bye-bye. Okay, bye. Assalamualaikum.